Perdana Menteri turut menegaskan keputusan kerajaan untuk membuka semula sektor ekonomi selepas pandemik COVID-19 adalah bersandarkan fakta hasil kajian pelbagai pihak. Beliau dimaklumkan Gabenor Bank Negara, jika sektor ekonomi tidak dibuka, seluruh sistem perbankan negara akan runtuh dengan nilai kerugian dianggarkan RM1 trilion. Dalam satu mesyuarat yang saya kongsikan, mesyuarat Economic Council, Majlis Tindakan Ekonomi, Gabenor Bank Negara beritahu saya, Tan Sri, kalau daripada tarikh hari ini sampai ke sebulan lagi kita tidak buka supaya ekonomi kita mula bergerak semula, seluruh sistem perbankan negara akan runtuh. Dan nilai keruntuhan itulah hampir RM1 trilion. Negara juga katanya kehilangan RM2.4 bilion sehari selepas perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan. Tegasnya, sekiranya ekonomi negara lumpuh, jutaan rakyat akan hilang pekerjaan. Dan bagi membantu rakyat berdepan isu COVID-19, beliau mahu kerajaan negeri, khususnya pihak berkuasa tempatan PBT, mengambil langkah lebih proaktif bagi mempermudahkan urusan orang ramai menjalankan perniagaan. Ia termasuk mempercepatkan pengeluaran lesen perniagaan.